Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita masih lagi di bab 1, pengoksidaan dan penurunan 1.3 sel kimia. Oke, jadi dalam gambar ini ya menunjukkan bahawa salah satu contoh sel kimia yang mana ubi kentang dicucukkan pada logam kepingan logam dan juga disambungkan kepada wayar penyambung dan disambungkan kepada mentol. Jadi, didapati bahawa mentol ni menyala. Jadi kalau kita tengok kat sini, tiada pun bateri yang menyebabkan mentol ni menyala. Hanya logam, pengan logam dan juga wayar penyambung dicucuk pada ubi. Jadi ini menunjukkan bahawa tenaga kimia telah bertukar kepada tenaga elektrik. Okey, apakah sel kimia ringkas? Dua kepingan logam berlainan jenis dicelup ke dalam elektrolit dan disambung dengan wayar penyambung. Maksudnya, ada dua kepingan logam. Okey, dicelup ke dalam elektrolit. Okey, disambungkan kepada wayar penyambung. Okey, ia juga dikenali sebagai sel voltan atau sel galvani, menukarkan tenaga kimia kepada tenaga elektrik. Jadi, tindak balas redox berlaku dalam sel menyebabkan pengaliran elektron. Beza keupayaan yang dikesan kepada voltmeter menunjukkan arus elektrik terhasil. Okey, jadi bila wayar ni ataupun litar dilengkapkan, kita akan nampak berlaku pesongan pada voltmeter ni, jarum voltmeter. Maksudnya ia ada arus elektrik yang terhasil. Okey, ini adalah satu contoh sel kimia ringkas. Okey, jadi kita akan bincangkan bagi tindak balas redox apa yang berlaku pada sel kimia ringkas. Jadi ya, di sebelah kanan ni, cikgu bulatkan ni, cikgu dah bagi dah point-point ataupun apa yang kita perlu bincangkan ataupun apa yang kita boleh huraikan di dalam sel kimia ringkas. Okey, yang pertama adalah terminal positif dan terminal negatif. Okey, jadi kalau kita tengok kat sini, kita ada dua kepingan logam. Yang pertama adalah kepingan logam magnesium, yang kedua adalah kepingan kuprum. Dicelupkan ke dalam satu elektrolit. Di sini kita gunakan larutan kuprum 2 klorida. Dan juga kita sambung kepada wayar penyambung, okey, dan juga voltmeter. Okey, jadi macam mana nak menentukan terminal positif ataupun terminal negatif? Kita boleh rujuk kepada siri keupayaan elektrod piawai. Okey, jadi kat sini kita gunakan magnesium dan kuprum. Okey, kita lihat pada jadual di mana terletaknya magnesium dan mana terletaknya kuprum. Okey, jadi kita dapati bahawa nilai magnesium ini adalah negatif 2.38, manakala kuprum positif 0.34. jadi magnesium nilainya lebih negatif ataupun kurang positif daripada kuprum. Jadi kita akan letakkan ataupun menetapkan bahawa magnesium ni adalah terminal negatif. Okey, seterusnya kuprum tadi bacaan dia lebih kepada positif. Okey, jadi kuprum kita letakkan dia sebagai terminal positif. Okey, seterusnya kita bincangkan tindak balas pengoksidaan dan penurunan. Okey, daripada nota 1.2 dulu, kita dah bincangkan tentang ciri-ciri molekul ataupun nilai keupayaan elektrod piawai yang mempunyai nilai lebih negatif ataupun kurang negatif. Okey, jadi kalau kita tengok kat sini, atom atau ion yang mempunyai nilai keupayaan elektron
piawai, yang lebih negatif, dia akan mengalami tindak balas pengoksidaan. Jadi kat sini, jadi Mg ni di sebelah sini akan mengalami pengoksidaan. Okey, manakala kita tengok balik nota, molekul atau ion yang mempunyai nilai keupayaan elektron piawai yang lebih positif ataupun kurang negatif, dia mengalami tindak balas penurunan. Jadi sebelah kuprum ni adalah tindak balas penurunan. Okey. Okey, selesai. Yang ketiga, arah elektron mengalir. Jadi kat sini pun dia tunjuk dah bahawa arah elektron mengalir akan mengalir daripada terminal negatif ke terminal positif. Ini ada anak-anak panah. Ini menunjukkan arah elektron mengalir. Okey, seterusnya arah arus mengalir. Jadi arah arus mengalir daripada terminal positif ke terminal negatif. Arus daripada positif ke negatif. Kalau elektron daripada negatif ke terminal positif. Okey, seterusnya anod dan katod. Okey, jadi anod adalah di mana berlakunya pengoksidaan ataupun di mana terletaknya terminal negatif. Jadi di magnesium ni adalah anod. Okey. Dan katod pula di mana berlakunya penurunan ataupun di mana terletaknya terminal positif. Jadi di sini di sini kita sebutkan sebagai katod. Okey, seterusnya persamaan setengah. Okey, ini contoh tadi pengalihan pengalihan elektron daripada negatif ke positif, manakala pengalihan arus daripada positif ke negatif. Okey. Untuk persamaan setengah, okey, jadi di magnesium akan berlaku pengoksidaan, seperti kita mana kita tahu, pengoksidaan adalah apabila satu bahan kehilangan elektron. Jadi ini adalah persamaan setengah bagi di terminal negatif ataupun di tindak balas pengoksidaan. Mg dia menghasilkan Mg2+ tambah 2 elektron, manakala di terminal positif persamaan setengah dia Mg tadi, okey, kita bincangkan dulu. Di terminal negatif, Mg ni akan melepaskan elektron. Jadi elektronnya akan bergerak, okey, pergi ke terminal yang mempunyai kuprum, iaitu terminal positif, dan kuprum 2 plus ni akan menerima elektron untuk menjadi Cu. Okey. Sel kimia juga dapat dibina dengan menggabungkan dua sel setengah yang mempunyai nilai keupayaan elektron piawai yang berbeza. Tadi kalau kita contoh tadi, ini ada satu sahaja sel setengah. Okey, jadi sebenarnya sel kimia juga boleh digabungkan menjadi dua sel setengah. Sel Daniell ialah contoh sel kimia yang terdiri daripada elektron logam zinc dan elektron logam kuprum. Ini pasangan elektrodnya lah. Ini contoh sel Daniell. Tak semestinya zinc dengan kuprum. Jadi kita boleh gabungkan dua elektrod yang lain, yang berlainan jenis. Dicelupkan ke dalam larutan garam ion masing-masing. Okey, dua larutan garam tersebut dihubungkan dengan menggunakan titian garam atau diasingkan dengan pasu berliang. Ini apakah fungsi titian garam? Kita dah bincangkan pada topik 1.2. Jadi kamu boleh komen di bawah apakah fungsi titian garam. Okey, ini contoh tadi sel Daniell, kita ada dua jenis elektrod, elektrod zinc dan juga elektrod kuprum. Okey, disambungkan pada dicelupkan ke dalam larutan
ion logam masing-masing. Jadi kat sini zinc dicelupkan dalam zinc sulfat. Ada ion Zn2+ kat sini. Kan? Okey, sama juga. Ya, kuprum sini di, dicelupkan ke dalam elektrolit kuprum 2 sulfat. Kat sini ada ion Cu2+. Okey, kat dalam ni. Okey, seterusnya adalah dihubungkan dengan menggunakan titian garam atau diasingkan dengan pasu beliang. Nampak ada titian garam di sini, bagi contoh sel dineal ataupun sel dineal yang menggunakan pasu berliang. Okey, ini samalah kan, digabungkan dengan wayar penyambung luar, dipasang dengan voltmeter. Jadi ini adalah contoh dua sel setengah. Okey, jadi kita akan tengok video ni ya, dan untuk menerangkan tentang apa yang berlaku dalam dua sel setengah kuprum dan juga zinc. Daripada video tadi, kita boleh bincangkan tentang apa yang berlaku dalam sel dineal ini. Jadi kita boleh bincangkan dari segi mula-mula adalah nilai keupayaan elektrod PIY. Jadi zinc, kalau kita tengok nilai keupayaan elektrod PIY adalah negatif 0.76 volt, manakala kuprum adalah positif 0.34 volt. Jadi elektrod zinc kita letakkan sebagai terminal negatif, manakala di elektrod kuprum kita letakkan sebagai terminal positif. Okey, zinc nilai dia, nilai keupayaan elektrod PIY lebih negatif, ialah terminal negatif. Kuprum, nilai elektrod PIY lebih positif, ialah terminal positif, yang ni katod. Okey, jadi ini adalah persamaan tindak balas yang berlaku. Okey, yang dua ni adalah tindak balas tengah bagi elektrod zinc ataupun anod. Okey, zinc tadi dia akan berlaku tindak balas pengoksidaan. Kan? Sebab nilai keupayaan elektrod PIY dia lebih negatif. Jadi dia akan pengoksidaan dengan melepaskan elektron. Manakala ya, di persamaan setengah
elektron kuprum pula, dia akan mengalami tindak balas penurunan, mana dia akan menerima elektron elektron daripada zinc tadi untuk menjadi Cu. Jadi seterusnya persamaan keseluruhan. Okey, jadi untuk keseluruhan kita ambil saja bahan dan hasil. Nampak di sini 2E ni kita boleh potong sebab 2. Kita ambil Zn tambah Cu, ya, ni hasil dia. Seterusnya hasil dia Zn2 plus dan juga Cu yang ini. Okey, inilah persamaan ion keseluruhan. Okey, seterusnya bagaimanakah untuk menulis sel notasi bagi sel Daniel? Okey. Mula-mula kita kena tahu dulu macam mana susunan dia. Okey, ini adalah contoh umum. Okey, yang pertama kena letak elektrod. Ya, yeah, elektrod di terminal negatif. Macam ni tadi kita gunakan elektrod zinc. Jadi zinc, okey, letak sini zinc. Seterusnya larutan ion. Ion tapi dekat zinc ni apa? Ada Zn 2 plus kan? Okey, Zn 2 plus di sini. Seterusnya kita bahagi, ni kita letak palang. Okey, yang ni ada double palang dia. Okey, seterusnya untuk di terminal positif mesti letak larutan ion dulu. Jadi larutan ion kat sini kita gunakan Cu 2 plus. Okey, jadi elektrod dia adalah kita gunakan elektrod kuprum. Nah, jadi inilah hasil dia, sel notasi bagi sel Daniel. Zinc adalah elektrod, larutan ion guna zinc 2 plus. Kita boleh letakkan sekali dia punya keadaan aqueous dan juga nilai kemolaran dia. Okey, seterusnya okey, dibahagikan dengan dua palang berganda. Okey, seterusnya letak larutan ion bagi terminal positif, larutan ion kat sini kuprum. Okey, dan palang lagi kita gunakan letak kuprum. Ini cara untuk menulis notasi sel. Okey, kena ingat ya. Okey, seterusnya apa yang penting dalam sel Daniel, kita boleh mengira voltan sel ataupun nilai keupayaan elektrod piawai untuk sel Daniel ini. Jadi di sini adalah rumus dia ataupun formula dia, ya. E sel ataupun keupayaan elektrod piawai sel sama dengan keupayaan elektrod piawai terminal positif tolak keupayaan elektrod piawai negatif, ataupun sama juga positif ni samakan ketod lah, E ketod tolak E anod. Jadi dalam contoh ini tadi, ya, contoh zinc dan kuprum tadi, kita dapati bahawa ini nilai yang kita dapatkan. Zinc 0.76, kuprum positif, zinc negatif 0.76, kuprum positif 0.34. Nah, jadi kita masukkanlah kuprum tadi 0.34. Masukkan sekali nilai dia. Ini tadi kuprum, kan? Ini zinc. Zinc tadi nilai dia 0.76. Nampak? Kita masih masukkan sekali dengan nilai negatif. Jadi dia punya hasil, hasil tambah dia adalah positif 1.10 volt. Kita kena ingat rumus untuk mengira keupayaan elektrod piawai sel. Okey, jangan merujuk kepada siri keupayaan elektrod piawai. Okey, jadi untuk seterusnya, untuk menguji kefahaman kamu, okey, boleh buat aktiviti 1G dan dengan menjawab soalan-soalan yang telah diberikan. Soalan ada berapa soalan? Ada 1, 2, 3, 4 soalan. Okey, jadi kamu boleh PM jawapan kepada cikgu dan cikgu akan semak sama ada kamu dah faham ataupun
masih ada kekeliruan. Okey, itu saja untuk video kali ini. Okey, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sekian, terima kasih.